Ni apa ni? Lu buat apa ni melewak sana ni? Buat apa? Alah, jaya rugi rumah kau ni. Macam mana? Mahantam kau ni. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Seram, macam mana sekarang? Okey sikit? Dah, seram, macam mana? Sihat sikit? Haa, dah, dah lah. Alhamdulillah, aku dukun sihat ni. Baru balik buat apa, buat racing tu, Sat. Haa. Muka, biar muka elok lah. Incik sikit, nampak. Haa, nampak cerah sikit. Incik lah. Haa, cerah sikit kan. Haa, tinggal baru belakang lah. Baru tangan. Kan, bukerin lah. Yang kaki. Sakit lagi tak? Oh, sakit tu memang sakit lah tu. Lah ni pun. Haa, ada juga kan. Banyak? Lah apa sakit lagi? Kaki lah, kaki yang baru lah. Oh. Second yang tadi kripen kan. Oh, ya. Tu nak makin makan ubat tahan sakit, painkiller lah. Makan juga, sakit pun makan. Apa dia? Makan dia bagi apa? Tak ada ubat apa? Sini, depan bagi Cerebrex, depan bagi Cerebrex, 200. Cerebrex, haa. Haa, 200. Saja. Vitamina. Saya nak test, tahu nama ubat tak nak? Jangan... Haa, tahu. Dulu, tahu. Tapi 200. Baik. Tuan, lah ni pun. Nah. Kalau ikut lah ni macam apa DPD je ni. Depa punya survey cukup baik tu. Alhamdulillah. Bila memang tu apa? Boleh lah. Selalu dah pergi apa swasta lah. Lah hospital SPD macam ni. Doktor, nurse. Nanti saya abang dia apa? Baiknya space. Nanti saya abang. Saya tak sakit. You puji doktor nurse. Bagi nama-nama doktor. Cuma ni puji nurse lebih daripada doktor lah kot. Sama naik. Alhamdulillah. Saya tak sangka. Memang alhamdulillah. Doktor tu dah banyak. Alhamdulillah. Kalau tak jumpa sekali lagi depa kan salam. Tapi kalau saya PPD, insya-Allah. Hujung minggu ni kan minggu depan dah tengah kelam kabut ni nak tinggal Nanti saya pergi insya-Allah, nah. Insya-Allah. Semangat tu. Nanti kalau apa-apa kalau nak makan bagi tahu Farhan. Ya Allah. Dah, kot masa apa ni sebelah sana kan, mi mamak lah, kuitiau goreng lah. Kita ada benda lah, baik. Kita InsyaAllah kalau ni saya pergi, PPD saya pergi singgah lah. Terima kasih banyak, salam keluarga semua, terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Baik, Assalamualaikum. Assalamualaikum.